Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, apa khabar tuan dan puan? Alhamdulillah. Okey, hari ini saya nak habiskan saya punya part 3 dalam tajuk korang adalah keputusan yang korang buat. Saya dah janjikan 3 part atau bahagian 1, bahagian 2 dan bahagian 3. 2 hari lepas saya dah settlekan bahagian 1. Kalau anda ingat lagi tuan dan puan, dan hari semalam saya cerita tentang bahagian kedua. Dan hari ini merupakan bahagian ketiga. Cuma bahagian ketiga ni pendek je, tapi saya nak habiskan supaya anda dapat gambaran keseluruhan apa yang sebenarnya anda perlukan tuan dan puan untuk buat keputusan yang bagus. Tuan dan puan, kita ni gagal dalam satu perkara. Kenapa? Sebab keputusan yang kita ambil 3-4 hari lepas. Kita gagal dalam mencapai sesuatu mengikut impian kita. Maknanya tak adalah gagal jatuh sangat, tetapi kita tuan-tuan dan puan kadang-kadang dalam hidup kita, kita tak dapat capai apa yang kita nak ataupun tak dapat capai sebagaimana yang kita perlukan. Okay, so yang ni antara punca paling hebat tuan-tuan dan puan adalah berasal daripada keputusan-keputusan yang kita buat. Assalamualaikum. Kalau anda kali pertama tengok tajuk saya ni, so anda kena tengok dekat saya punya wall saya. Kita ada part 1 dengan part 2. Saya bercerita tentang korang adalah keputusan yang korang buat. Okay. Dan saya teruja sangat nak bawa topik ni. Kenapa tuan-tuan dan puan? Sebab saya lihat ramai daripada kita gagal hanya kerana mereka tersalah buat keputusan ataupun tak faham macam mana nak buat keputusan yang bagus. So moga-moga tuan-tuan dan puan part 3 ni membantu anda. Okay, kita recap dulu part 1 dengan part 2. Tuan-tuan dan puan, kalau anda ingat part 1 tu, kalau anda ingat part 1, saya cerita tentang kurangkan muatan. Apa maksud kurangkan muatan? Tuan dan puan, membuat keputusan adalah satu perkara yang sangat memenatkan. Kan? Dia panggil fatigue tuan-tuan dan puan. Ramai yang tak perasan yang sebenarnya mereka suka buat banyak keputusan dalam hidup mereka. And they believe, mereka percaya yang kalau kita buat banyak keputusan dalam hidup, kita ni sebenarnya bagus buat keputusan. Unfortunately, dia tak macam tu tuan-tuan dan puan. Sebenarnya, membiarkan diri kita buat banyak keputusan hanya akan menjadikan kita ni buat keputusan yang tidak cermat ataupun tidak baik ataupun tidak terbaik. Dan inilah yang ramai orang tak perasan atau terlepas pandang. So, orang-orang berjaya buat macam ni tuan-tuan. Orang-orang berjaya akan pastikan hidup dia buat keputusan yang sangat kurang. Dan apabila dia memerlukan buat keputusan, dia ada energy, dia ada tenaga untuk buat keputusan yang banyak. Untuk buat keputusan yang betul, tepat dan memang akan bersifat jangka masa panjang. So, itu pasal tuan-tuan dan puan. Dalam sesi saya sebelum ni tuan-tuan dan puan, saya cerita tentang part 1. Kalau anda tengok part 1, saya cerita tentang kurangkan muatan dalam buat keputusan. Ada banyak, ada 5 perkara yang saya sentuh dalam part 1. Part 2 pula tuan-tuan dan puan, saya cerita tentang critical thinking tuan-tuan dan puan. Pentingnya kita berfikir secara critical. Tuan dan puan, ramai daripada kita tak suka berfikir secara critical. Dan akhirnya tuan-tuan dan puan, you berada dalam keadaan critical tuan-tuan dan puan. Okay. Sebenarnya tuan-tuan berfikiran secara kritikal ni tak susah mana tuan-tuan puan. Dia kadang-kadang you just need another one je. Maknanya you perlukan tenaga lagi satu saja untuk buat apa ni critical thinking ni. Tetapi ramai ingat tuan-tuan puan you kena jadi pandai, you kena jadi hebat untuk buat keputusan tuan-tuan puan. So hari ni tuan-tuan puan, saya minta sangat dengan anda, tolong tuan. Kita sebagai seorang isteri, business people, sebagai anak, sebagai suami, isteri, kita boleh benefit benda ni tuan dan puan. Okay? So bagi mereka yang terlepas saya punya part 1 dengan part 2, pergi kat wall saya, tengok balik kat wall saya tuan-tuan. InsyaAllah anda boleh benefit benda tu. So hari ni tuan-tuan dan puan, saya akan pergi ke part 3. Dan setiap part ni tuan-tuan, dia makin, kata orang tu makin sophisticated sikit. Dia makin agak, kata orang tu agak technical sikit. So hope you understand. Dan kalau tuan-tuan tak faham, kita doakan Allah bagi kefahaman pada anda. Okay tuan dan puan, mari saya raikan dulu tuan-tuan dan puan, sahabat-sahabat yang join kita. Mio Syarulizam, waalaikumsalam tuan. Rafida, terima kasih kerana join saya. Ati Norayati, terima kasih kerana join saya. Aiman Syafiq, terima kasih kerana join saya. Rafida, thank you very much Rafida. Syed Gaddafi, terima kasih. Wali Udin, terima kasih Wali. Siti Asiah, terima kasih kerana join saya. Syaufi Azmi, kan. Allah, jangan menuntut dengan saya lah. Saya orang biasa-biasa je. Waalaikumsalam tuan Haji, Rafida. Okey, tuan-tuan puan,
So, kepada yang tak kenal saya, nama saya Faizul Ikhwan. Saya suka membaca, saya suka tengok orang keliling saya. Dan saya suka share apa yang saya baca. Dan saya suka share apa yang saya tahu. Supaya dia boleh bantu anda menjadi orang yang lebih baik daripada semalam, tuan-tuan puan. Okay? So, part 3, tuan-tuan. Apa tu part 3, tuan-tuan? Part 3, tuan-tuan puan, dipanggil gunakan mental model. Okay. Tuan-tuan puan, apa itu mental model? Ini tuan-tuan kena faham. Dalam part ni, tuan-tuan puan, saya ada siapkan dalam 3-4 benda yang anda kena faham. Okay? Okay, tapi sebelum tu, orang cakap tu, mental model ni apa? Mental model ni apa, Cik Fizul? Mental model macam ni, tuan-tuan. Eh? Saya nak bagi satu cerita supaya anda boleh faham. Sebab kalau mental model ni saya cerita tentang saintifik dia, memang sakit kepala lah, tuan-tuan puan. Eh? Okay, mental model ni maksudnya macam ni, tuan-tuan. Eh? Cuba dengar tuan-tuan. Eh? Satu hari anda bangun pagi. Anda bangun pagi. Dan biasa bila anda bangun pagi, anda punya kebiasaan adalah pergi bersenam. Anda pergi bersenam, tuan-tuan dan puan. Tetapi takdir Allah, anda bangun pagi, hujan lebat. Hujan lebat, tuan-tuan. Yang mana bila anda hujan lebat saja, anda tahu yang anda tak boleh pergi exercise. Tak boleh pergi jogging lah, senang cerita. Jadi, tuan-tuan, orang biasa, masyarakat marhain macam kita ni semua, bila tengok hujan je, tak apalah, besok aku pergi senaman. Apa jadi besok tiba-tiba bukan hujan, tiba-tiba kita ada perkara urgent pun kita tak buat. Tuan dan puan, rupa-rupanya apabila kita bangun pagi dan hujan, masa itulah kita perlukan mental model, tuan-tuan dan puan. Apa tu maksud ni? Kenapa kita perlukan mental model? Sebab jangan biarkan hujan ataupun cabaran yang mendatang pada kita tu menghentikan kita buat sesuatu. So, masa ni tuan-tuan, anda perlukan mental model. Ha, ada yang kata, kan? So, apa yang berlaku tuan-tuan? Man? Bilalah berlaku saja hujan, anda bangun pagi, anda akan cakap macam ni tau. Okey, petang ni aku akan jogging walaupun hujan. Petang ini aku akan jogging walaupun hujan. So, bila you cakap macam tu, petang ni aku akan jogging walaupun hujan. So, apa otak you akan fikir? Otak you akan buat persiapan untuk menghadapi hujan, macam mana aku nak jogging. Dan percayalah tuan-tuan dan puan, petang nanti, walaupun hujan, you tetap akan jogging. Tuan dan puan, kenapa tuan-tuan boleh berjogging petang nanti walaupun hujan? Kan? Ada orang kata, hujan-hujan jogging bahaya kan? Anda boleh jogging dalam stadium. Anda boleh jogging kat dalam kawasan yang tertentu, tuan-tuan dan puan. Anda mungkin boleh jogging dekat dalam gym. So, tuan dan puan, this is only will happen. Benda ni akan hanya berlaku, tuan-tuan dan puan, sekiranya anda ada mental model yang betul. Tetapi ramai daripada kita, tuan, cepat tewas dengan keadaan situasi sekarang, tuan-tuan dan puan, hanya kerana anda tak memiliki mental model. Ataupun, ni yang paling best, tuan-tuan, You don't really understand apa tu mental model. Tuan dan puan, saya mohon sangat dengan anda, jangan berhenti cari ilmu, tuan-tuan dan puan. Saya tahu tuan-tuan di luar sana ada yang dipanggil ilmu repetition. Maknanya ilmu yang biasa anda dengar, kan? So, hati-hati tuan-tuan, ya. Biasa bila anda dengar benda yang biasa, anda kata, alah, semua motivasi sama, semuanya sama. Tak, tuan-tuan dan puan. If you find the right person, they going to give you the right tools. If you find the right person, will give you the right man side, tuan-tuan dan puan. So, saya harap tuan-tuan dan puan, I can be one of them. Di mana tuan-tuan puan, saya tak nak buat repetition. Saya nak bagi anda satu benda-benda baru yang mana akan buatkan tuan-tuan terus pergi jauh dalam hidup tuan-tuan puan. Okey? Cantik tuan-tuan puan. Okey? So, mari kita pergi tuan-tuan puan. So, tuan-tuan faham kan cerita saya ni, kan? Kan? Bila kita ada mental model, kita akan tidak terhenti membuat keputusan walaupun halangan banyak tuan-tuan puan. Sebab keputusan paling jahat dalam hidup kita adalah berhenti buat sesuatu. Berhenti melakukan sesuatu. Berhenti praktis something, tuan dan puan. Tetapi if you have a mental model, kan, mental model, tuan dan puan akan tahu. Macam tadi tu kan, bangun pagi, hujan, you akan terus cakap, okay, aku akan bersenam petang nanti walaupun hujan. So apa yang berlaku, you akan susun. Apa aku kena buat? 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 Tuan-tuan, just imagine kalau tak hujan. Just imagine tak hujan, adakah you akan bersenam? Yes, you akan bersenam, tuan-tuan dan puan. So, you need mental model, tuan-tuan. Apa tu mental model dalam bahasa yang paling senang? Adalah benda-benda yang membuatkan kita
apa ni, buat keputusan lebih awal daripada apa benda-benda yang bakal berlaku. So bila berlaku, kita tak banyak gunakan tenaga kita untuk buat keputusan, kita hanya melaksanakan saja. So do you get me, tuan-tuan perempuan? Apa dia panggil mental model? Yeah, mental model. Okay, cantik tuan-tuan perempuan. Okay tuan-tuan perempuan, cantik eh. Okay, saya share tuan. Terima kasih Azlin. Azlin, terima kasih kerana share. Okay tuan-tuan perempuan, apa yang you kena faham tentang mental model tuan-tuan perempuan? Okay, ada empat perkara yang you kena faham tentang mental model ni, dan saya harap tuan-tuan faham lah eh, sebab ada ilmu saya ni tuan-tuan perempuan, dia agak susah untuk difahami. Kenapa tuan-tuan perempuan? Sebab nak berjaya bukan mudah tuan-tuan, tahu tak? Nak berjaya kadang-kadang anda perlukan ilmu sekolah rendah. Nak berjaya kadang-kadang anda perlukan ilmu sekolah menengah. Tetapi tuan-tuan perempuan, nak berjaya juga anda memerlukan ilmu universiti. So tuan-tuan perempuan, bahagian ketiga ni tuan-tuan perempuan, saya nampak dia macam ilmu universiti. Tuan-tuan tak perlu pergi universiti, hanya belajar dengan saya, insya-Allah tuan-tuan perempuan, tuan-tuan dapat banyak. Okey. Apa nombor satu tuan-tuan perempuan? Tuan-tuan perempuan, ini nampak klise tapi dia ada kaitan dengan empat perkara yang saya bakal nak cerita tuan-tuan perempuan. Okey, nombor satu tuan-tuan perempuan, kita kena tentukan matlamat kita tuan-tuan perempuan bila buat sesuatu. Contoh-contoh tuan-tuan eh, saya suka ambil matlamat dia macam ni tuan-tuan perempuan eh. Okey, kita ambil simple lah. Kita nak kuruskan badan tuan-tuan perempuan. Tuan-tuan perempuan, saya tengok ramai orang nak kuruskan badan, tetapi mereka tak ada matlamat yang jelas. Okey, apa maksud matlamat yang jelas? Adalah berapa kilo yang mereka nak capai. Okey, contoh tuan-tuan, saya sekarang kilo sekian-sekian, saya nak capai 95 kilo. Okey, tuan-tuan perempuan, bila you cakap 95 kilo, you sebenarnya dah jelas dengan matlamat you nak capai. Ramai daripada anda bila nak kuruskan badan, bila tanya target berapa ni, alah, gaji dapat kurus lah. So dia tak berapa jelas tentang matlamat tu. Itu nombor satu. Saya tahu ini biasa, tapi tuan-tuan dengar yang nombor dua. Kedua tuan-tuan perempuan, pastikan tuan-tuan matlamat you jangka panjang tuan-tuan perempuan. Maksudnya apa tuan-tuan perempuan eh, bila you set apa-apa matlamat, you kena tahu matlamat tu mesti bersifat jangka panjang. Bila sebut jangka panjang macam mana tuan-tuan perempuan? Jangka panjang macam ni tuan-tuan perempuan eh, apa-apa bawah setahun, apa-apa bawah setahun dipanggil jangka pendek. Apa-apa bawah setahun, istilah saya dipanggil jangka pendek. Tetapi tuan-tuan perempuan, kalau you buat keputusan tuan-tuan perempuan, tolong buat keputusan yang jangka panjang. Maksudnya apa tuan-tuan? Kalau you nak kurus, you target you akan kurus tuan-tuan selama 15 tahun, 10 tahun tuan-tuan perempuan. Okey. Ada orang tanya saya, kenapa kita kena fikir jangka masam? Bukankah kita kena fikir hari ni? Tuan-tuan dengar sini eh, saya jumpa ramai yang suka buat matlamat jangka pendek, dan hasil daripada ni mereka keep on doing decision and decision and decision. Tetapi tuan-tuan perempuan, kalaulah anda buat apa ni, matlamat yang jangka masa panjang, contoh kata saya nak kurus dalam masa 10 tahun. Jadi tuan-tuan tahu tak apa? Tuan-tuan hanya perlu buat satu keputusan saja, iaitu 10 tahun. Tetapi kalau tuan-tuan tak pernah ada matlamat dan tuan-tuan tak pernah terfikir tentang berapa jangka masa matlamat tersebut, so apa yang akan berlaku tuan-tuan? You akan terbabit dengan keputusan-keputusan yang bukan milik you. Saya bagi contoh tuan-tuan, kita nak capai 1 juta ringgit dalam masa 5 tahun. So apa yang kita akan buat tuan-tuan puan? Kita akan jelas sebenarnya dalam masa 5 tahun nak capai 1 juta. Tetapi tuan-tuan puan, kalaulah kita tanya, eh berapa kau nak buat duit? Aku tak tahulah, berjuta-juta pun kan? Dia tak, dah berapa lama aku nak capai tu? Ah, nak tengok rezeki lah, tengok rezeki kan. So dia tak bersifat tu tuan-tuan puan. Okay, so nombor satu adalah tentukan matlamat. Nombor dua adalah matlamat jangka panjang. Okay, dan ketiga tuan-tuan, okay, yang ni yang tuan-tuan kena dengar betul-betul tuan-tuan puan. Okay, sebab nombor satu, nombor dua nampak macam klise je, macam ala ni saya biasa dengar. Nombor tiga tuan-tuan dipanggil apa? Fokus keputusan yang berdividen bukan ulangan. Okay, apa maksudnya keputusan yang berdividen bukan ulangan? Tuan-tuan macam ni tuan-tuan puan eh, saya nak bagi saya tu cerita supaya anda faham apa maksud keputusan yang berbentuk apa ni, keputusan berdividen dan ulangan. Dia ada dua benda tuan-tuan. Tuan-tuan, bila kita buat satu keputusan, bila kita buat satu keputusan tuan-tuan perempuan, kita kena pastikan keputusan itu memberi dividen, memberi keuntungan pada kita tanpa berhenti, henti tuan-tuan perempuan. Contoh-contoh, kita masukkan duit dalam tabung haji tuan-tuan perempuan. Kita buat keputusan, kita masukkan duit dalam tabung haji. Okey? Dan tuan-tuan perempuan, bila kita buat keputusan masuk dalam tabung haji, kita buat. Betul tak?
Tetapi tuan dan puan, orang yang memilih untuk potong gaji, untuk potong gaji daripada akaun dia, adalah orang yang membuat keputusan berbentuk dividen. Maksudnya apa? Dia dah tak payah fikir dah tuan dan puan. Keputusan satu kali dia tu, keputusan satu kali untuk potong gaji, akan membuatkan duit terkumpul, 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 terkumpul tuan dan puan. Saya nak bagi contoh anda tuan dan puan. Masa anak pertama kami lahir tuan dan puan, isteri saya buat satu keputusan yang lepas tu dia tak perlu buat keputusan lagi dah. Iaitu tuan dan puan, dia buka akaun tabung haji untuk anak kami. Masa umur 18 hari je, dia dah beberapa hari dia dah buka dah bila dia dapat surat beranak semua kan. Dan dia membuat keputusan untuk potong gaji dia. Dia buat keputusan sekali je. Ini dia panggil fokus pada keputusan berbentuk dividen. Maksudnya apa tuan? Isteri saya buat keputusan sekali saja. Dia buat sekali saja keputusan. Lepas tu dia biarkan gaji dia dipotong, dipotong, dipotong tuan. Tentu anak dia besar. Bila anak dia besar tuan perempuan, simpanan tu banyak tuan perempuan. So saya bukan nak cerita tentang dividen daripada duit tu. Saya nak cerita keputusan dividen. Apa khabar semua? Tuan-tuan boleh, do you get me? Do you get me? Berbanding dengan keputusan ulangan. Kan saya cakap tadi kan, apa dia tuan-tuan? Fokus pada keputusan dividen bukan ulangan. Tuan dan puan, tolong type kat situ boleh tak tuan? Fokus pada keputusan berbentuk dividen bukan ulangan. Apa maksudnya tuan dan puan? Macam kisah isteri saya tadi tuan, dia hanya buat keputusan sekali untuk potong gaji, lepas tu dia tak perlu fikir. Tetapi kalaulah kita nak masukkan duit dalam tabung haji, bulan-bulan kita nak bank in. Bulan-bulan kita nak bank in. Tuan-tuan perasan tak? Keputusan ni kita kena buat setiap bulan. Kena buat setiap bulan tuan dan puan. Dan bila you buat keputusan setiap bulan, percayalah you akan terciduk tuan-tuan dan puan. Dan bulan-bulan akan datang you fikir betul. Alah bulan ni tak bank in lagi lah duit tabung haji. Aku kena bank in siul. Kan? Tapi hari minggu ni sibuk, minggu depan aduh macam mana ni kan. Do you have that problem tak tuan-tuan dan puan? Itu dipanggil apa tuan-tuan? You buat keputusan yang berbentuk ulangan tuan-tuan dan puan. So tuan dan puan, kalaulah you nak buat sesuatu dalam hidup you, you buat keputusan berbentuk dividen. Maksudnya apa? Buat keputusan sekali selamanya. Saya ingat lagi tuan-tuan satu kisah saya di mana saya nak buka training company. Saya dalam bidang business, saya buka program team building tuan-tuan dan puan. Jadi fokus saya dah buat matlamat saya dah. Syarikat saya ada syarikat team building. Saya nak bisnes ni sampai saya umur 50 tahun, 60 tahun tuan-tuan puan. So macam tu tuan-tuan, apa saya buat? Saya buat keputusan yang membentuk dividen. Di mana tuan-tuan? Saya beli van tuan-tuan puan. Saya beli van dan tuan-tuan dan puan, sejak saya buat keputusan sekali je beli van. Dan tuan-tuan puan percayalah, lepas tu saya dah tak fikir dah kenderaan apa saya nak beli. Sebab dengan van akhir yang saya ada tu, saya boleh letak macam-macam barang, saya boleh buat macam-macam orang. Berbanding dengan sahabat saya tuan-tuan, dia kata, oh besar sangat kereta kau ni. Aku cukuplah sekadar aku beli kenderaan ini saja. Lepas tu apa yang berlaku tuan-tuan dan puan? Lepas 2 tahun saya jumpa dia, itulah aku kena tukar kereta lah. Lepas 4 tahun saya jumpa, aku kena tukar kereta lah. Tuan dan puan, buatlah fokus pada keputusan yang berbentuk dividen, bukan berbentuk ulangan tuan dan puan. Just do one decision tuan dan puan. And you don't have to do a decision anymore. Saya nak bagi satu lagi contoh. Tuan-tuan perasan tak saya suka pakai baju warna hitam? Kalau tuan-tuan perasan lah kan. Tuan dan puan, ramai orang tak faham kenapa saya pakai baju hitam. Tuan dan puan, saya tahu saya tak handsome sangat pakai baju warna hitam ataupun nampak macam alah-alah baju hitam, balik-balik baju hitam, balik-balik baju hitam. Tuan dan puan, saya ada banyak sebab sebenarnya kenapa saya buat macam tu tuan dan puan. Nombor satu, I want keep my life simple. Kan? Saya tak nak bangun pagi tuan-tuan fikir baju apa nak pakai, baju ni sesuai tak dengan ni, baju tuan-tuan. It drains my decision making tuan-tuan dan puan. Dan saya dah cerita dengan anda dekat saya punya apa ni part 1 tuan dan puan. Tetapi apa saya buat tuan dan puan ya? Saya buat, kenapa saya pakai baju warna hitam tuan dan puan? Bila saya buat keputusan saya pakai baju warna hitam, jadi apa saya buat? Hampir dah 10 tahun saya tak fikir tentang baju warna apa yang saya pakai. Okey tuan dan puan, it may sounds macam boring sikitlah bagi anda. Tetapi tuan-tuan, think about Mark Zuckerberg tuan-tuan, Mark Zuckerberg kan, pemilik Facebook. He doing the same thing. Tuan-tuan puan, hampir orang yang berjaya ni tuan-tuan, dia ada satu trend. Dia tak banyak sangat dia punya fashion.
So saya tuan-tuan dan puan, saya punya baju, kalau tuan-tuan pergi tengok kat saya punya tempat saya apa ni, susun baju kan, everything is black. Ingat kan? Okay, ada orang tanya saya, tapi saya suka yang begini ni. Don't worry, ini satu contoh saja untuk anda, mungkin you can think about it. Tapi tuan dan puan, tolong, tolong, tolong tuan-tuan dan puan, if you want to be productive tuan-tuan dan puan, anda nak jadi orang yang produktif tuan-tuan dan puan, apa yang anda perlu buat adalah anda kena buat satu keputusan yang nanti akan bagi dividen. Contoh tuan-tuan, saya baca satu buku ni, saya tengok, kalau saya baca buku ni, kalau contohlah buku tu berbentuk buku novel kan, novel. Bila you baca buku novel, apa akan jadi tuan? You baca buku novel, you nak baca buku lain lagi, you baca buku lain lagi, you baca buku lain lagi. Tetapi saya suka baca buku tentang bagaimana nak menjadikan apa ni, saya apa ni, jadi bagus tuan-tuan dan puan. Dengan baca buku tu sekali, saya dapat hasil. Saya baca buku tu sekali, saya boleh buat modul dengan buku tu. Lepas tu modul tu jadi duit, duit tu jadi ni, jadi ni. Dia dipanggil dividend base tuan-tuan dan puan. Allah, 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 Allah. Itu maksud saya tuan-tuan dan puan. Hope you understand tuan-tuan dan puan. Okay, kalau tak understand, just leave a comment dekat saya punya apa, PM, dan saya akan cuba bantu tuan-tuan dan puan. Okay, boleh kan? Okay tuan-tuan dan puan, itu adalah yang ketiga tuan-tuan dan puan. Yang keempat, the last one, last one tuan-tuan dan puan. Fikirkan kemungkinan kedua. Okay tuan-tuan dan puan, tolong type kat itu tuan-tuan. Fikirkan kemungkinan kedua. Okay, apa maksud fikirkan kemungkinan kedua? Saya nak tunjuk anda satu benda lah tuan-tuan dan puan kan. Apa tuan-tuan dan puan kan? Tuan-tuan puan, saya kata nanti saya tunjukkan anda satu yang yang ni. Okay tuan-tuan puan, kalau tuan-tuan tengok ni, ini dipanggil mini speaker. Mini speaker tuan-tuan dan puan, mini speaker. Okay, by the way, fikirkan kemungkinan kedua apa maksudnya. Ini adalah mini speaker. Okay, tuan dan puan, tahu tak saya ada satu masalah. Masalah dia apa tuan-tuan dan puan? Untuk beli benda ni, untuk beli benda ni, it takes me about 2 months. Dia ambil masa 2 tahun, 2 bulan untuk saya beli benda ni. Padahal benda ni harga RM100 je. RM100 je. Tuan-tuan tahu tak apa yang berlaku? Senang saja tuan-tuan dan puan. Bila saya pegang je benda ni, saya pergi ke kedai yang sama, saya pegang benda ni, saya fikir apa tau? Tengok eh. Ni fikirkan kemungkinan kedua. Kenapa fikirkan kemungkinan kedua? Sebab kita manusia ni tuan-tuan dan puan, dia untuk buat satu keputusan ni, biasanya tuan, bila kita nak beli satu benda atau kita nak cuba satu benda, kita akan fikir macam ni tau. Okay, kalau aku beli nanti kan simpan kat belakang je. Kalau aku beli kan, sudahnya bukannya pakai pun. Kalau aku beli kan nanti, entahlah, aku beli banyak benda tapi akhirnya tak guna. Sudahnya bagi orang ya. Itu adalah kemungkinan pertama. Tahu tak? Okay. Kemungkinan kedua tuan-tuan buat adalah apa? Tuan-tuan, anda akan fikir macam ni. Kalau aku beli benda ni, masa aku buat presentation nanti, aku boleh cocok ni dan klien akan dapat dia punya benefit dia. Dan bila klien dapat benefit dia, nanti klien akan dengar apa suara yang keluar dan dia akan lebih puas dalam mendengar presentation saya. So tuan-tuan puan, inilah kemungkinan yang you kena ambil. Inilah kemungkinan you kena ambil. Sebab apa tuan-tuan puan? Banyak orang tewas kepada kemungkinan pertama. Saya kata kemungkinan kedua ni tuan-tuan puan, tak semestinya kemungkinan kedua je. Kadang-kadang tuan-tuan, you kena fikir beberapa kemungkinan sampailah you jumpa kemungkinan yang positif. Sebab apa tuan-tuan puan? Antara sebab kenapa kita tak buat sesuatu adalah kita tak panjangkan kemungkinan kita. Kita tak expand kita punya kemungkinan. Contoh kata kalau aku beli ni, kemungkinan pertama apa, kemungkinan kedua apa, kemungkinan ketiga apa, kemungkinan keempat apa, kemungkinan kelima apa. So itu pasal lah tuan-tuan puan, bila you buat satu benda, contoh kata macam we have this case of Azila kan. Azila, dia minta saya set up kan dia punya apa ni, dia punya studio kan. Saya tengok Azila ni, dia dah fikir dah. Dia fikir, okay, kalau aku set up studio, aku akan gini. Dia dah fikir dah, kalau aku set up studio kan. Lepas tu dia kata, okay, on. Tetapi saya pernah jumpa orang yang dia call saya, dia nak set up studio. Lepas tu dia fikir, kalau aku set up studio, duit habis kan, duit banyak ni habis. Lepas tu mungkin tak guna, mungkin gitu, mungkin gini, mungkin gini, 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 gini. Tetapi tuan-tuan buat, jangan, don't stop over there. Jangan berhenti kat situ. Fikir kemungkinan yang positif. Ya, maksudnya apa? Okey, kalaulah aku beli, aku set up studio,
aku akan bagi staff aku kerja dan mereka akan buat live. Dengan buat live ni, orang akan nampak branding aku, orang akan gini, orang akan gitu, orang akan gini, orang akan gitu. Dan then apa yang berlaku tuan-tuan puan? Then you get a good mental model. Itu pasal saya kata tentang mental model. Assalamualaikum pada mereka yang baru saya join saya. Tuan-tuan puan, kalau anda baru join saya, anda mungkin tak faham apa saya cakap. Anda kena tengok balik ulangan saya tuan-tuan puan, sebab ini adalah bahagian ketiga dan part ni agak agak tinggi sikit ilmu dia. Jadi kalau anda tiba-tiba masuk tengah-tengah, anda macam apa Mamat ni cakap kan, tentang baju hitam lah, what this whatsoever lah tuan-tuan puan kan. Okay, cuma saya nak cerita apa tuan-tuan puan, saya nak cerita tentang fikirkan kemungkinan kedua. Dan tuan-tuan puan, inilah yang saya kata with the right mental model. Mental model ni apa tuan-tuan puan? Kita dah fikir dah, siap-siap dah. What this happen, we have to do this. This happen, we have to do this. So we do one time decision tuan-tuan puan, dan akan membuatkan kita tak perlu buat decision-decision lain tuan-tuan puan. Ya, betul tuan-tuan puan. Bila kita dah jelas, buat terus. Sebab saya jumpa ramai orang tuan-tuan puan. Tuan-tuan puan, tuan-tuan pernah tak dengar benda ni? Ni guru saya share tau. Dia kata apa tau? Trust your first insight. It always come from the God. Maksudnya apa tuan-tuan puan? Kadang-kadang bila kita terdetik untuk buat satu benda tuan-tuan, sebenarnya tuan-tuan puan, Allah dah bagi tahu jalan dah. Tetapi lepas tu kita fikir, perlu tak aku benda ni, perlu tak aku benda ni, perlu, sampai kita bunuh kita punya ni. Saya nak share dengan anda tuan-tuan puan, saya buat RCM Go Live. RCM Go Live ni apa? Saya ajar orang buat live. Dan lepas habis kelas tu, ada ramai orang contact kami. Ramai orang contact kami nak kami set upkan live untuk mereka. Tuan dan puan, tahu tak yang contact kami 10 ke 15 orang. Tetapi hanya 2 ke 3 orang saja yang menjadikan itu sebagai kenyataan. Dan tahu tak 2 3 orang ni dapat berapa banyak tuan-tuan buat bisnes. Saya nak share dengan anda, baru-baru ni saya tolong satu company tuan-tuan. Dia buat live jual komputer. And end up tuan-tuan dan puan, they sold 25 laptop tuan-tuan dan puan. Jual kat 20 ke 25 laptop, saya tak pasti kan. Hanya kenapa tuan-tuan puan? Sebab mereka telah melalui mental model yang betul. Manakala tuan yang lain semua fikir, perlu tak aku buat, beli barang pun tak guna. Kalau tak guna beli barang, nanti duit habis kekal barang. Bayar kau ambil duit tu, letak kat sini, letak kat situ, letak kat sini. Itulah yang saya suka cakap. Korang adalah apa keputusan yang korang buat. Betul tak? Tetapi kalau korang nak buat keputusan yang bagus, tuan-tuan gunakan apa yang saya share daripada tadi tuan-tuan puan. Dia panggil mental model, tentukan matlamat, dan pastikan matlamat itu jangka masa panjang. Sebab bila matlamat kita jangka masa panjang tuan, we make better decision tuan-tuan puan. Tuan-tuan faham tak apa maksud saya? Kan? Okay, dan ketiga tuan, fokus pada keputusan dividen bukan ulangan. Okay, apa maksud keputusan bukan dividen? Maksudnya keputusan yang kita buat sekali tu, dia akan menghasilkan keuntungan yang banyak. Kan? Maknanya bukan keuntungan daripada segi duit, keuntungan daripada segi progres dia tuan-tuan puan. Kan? Dan bukan bersifat ulangan. Maknanya keputusan yang sama kena buat hari ni. Tuan-tuan puan pernah tak ada macam ni? Nak bagi faham lah, keputusan yang berbentuk ulangan. Tuan-tuan pernah tak duduk dengan suami cakap, bang nak masak apa bang eh? Bang nak masak apa bang eh? I often hear this tuan-tuan puan. Saya selalu dengar ni. Kan? So dan kita duk buat ni tuan-tuan puan selama bertahun-tahun kot. Kan? So itu dipanggil keputusan berbentuk ulangan. Why don't you buat satu keputusan? Tuan-tuan puan, bagi mereka yang tak faham apa yang saya share ni tuan-tuan puan, minta maaf lah tuan-tuan puan, kalau anda ikut saya punya video daripada part 1, part 2, anda akan faham lah apa yang saya nak share dengan anda. Tapi tuan-tuan puan, take your break tu. So yang tu lah tuan-tuan puan, yang tu yang saya nak share dengan anda. Okay, so tuan-tuan puan, ini empat perkara yang saya rasa insyaAllah boleh bantu tuan-tuan puan. Saya doakan tuan-tuan puan berjaya buat keputusan yang bagus dalam hidup. Dan saya doakan tuan-tuan puan, anda, keputusan yang anda ambil berbentuk dividen bukan berbentuk ulangan. Dan jangan lupa pesanan-pesanan saya tuan-tuan puan, and don't stop learning tuan-tuan puan, jangan berhenti belajar. Moga-moga tuan-tuan puan diberi kebaikan pada anda. Boleh ke boleh? Okay, so tuan-tuan puan, jumpa lagi anda dalam siri saya akan datang. Saya ada beberapa topik inline kan, untuk anda go through. Doakan saya, Allah bagi saya kefahaman supaya saya boleh share dengan anda tuan-tuan puan.
Saya sangat teruja tuan dan puan sebab ilmu ni tuan-tuan, dalam Islam orang panggil cahaya tuan dan puan. Kadang-kadang kita dah dapat cahaya dah, tapi cahaya kita bersifat bateri lah tuan-tuan, maknanya dia tak tahan lama, along the way dia mula hilang kerana apa tuan dan puan kan, kerana macam-macam tuan dan puan. Dan saya harap saya boleh bantu tuan-tuan dengan sedikit pencerahan tentang benda-benda ni semua. Okay, see you for the next time tuan-tuan dan puan. Faizul Ikhwan di sini, terima kasih kerana follow saya, especially tuan-tuan dan puan Susilawati kan, kan? Betul tuan-tuan dan puan, Adila kata betul, kurangkan buat keputusan dalam hidup tuan-tuan eh, sebab banyak keputusan buat dalam hidup sebenarnya bukan cara, bukan sihat untuk buat keputusan yang akan datang, tapi ramai orang fikir sebaliknya lah tuan-tuan, nak macam mana tuan-tuan dan puan kan. Okay, okay. Dan Rafidah Siddiq tuan-tuan dan puan, kan, trust your first insight. Betul tuan, trust your first insight. Fauzan, terima kasih kerana join saya Fauzan eh. Samsul, terima kasih kerana join saya Samsul. Nama Syah Ibar, terima kasih kerana bagi tips tu. Suami saya buat, maybe dia pun tak sedar. Patutlah hidup dia tenang dan nampak bahagia je, kurang serabut. Betul, betul, Nur Suhaibah, Suhaibah kan. Kalau you tengok orang-orang yang tenang ni, you belajar, boleh belajar banyak dengan dia, sebab dia faham tentang mental model tu lah. Okay, so Fauzan, terima kasih kerana join saya. Salman Zaki, terima kasih kerana join saya. Siti Asia, everyone, Azminga, Tuan Dr. Kamal, terima kasih kerana join saya. Muhaiznizan, terima kasih kerana join saya. Okay, Saiful Effendi, terima kasih kerana join saya. Mazni Roslan, thank you very much Mazni kerana join saya. And others, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.